nama saya, nama saya. Nama saya. Nama saya ialah Nili. Okey, yang tu, yang tu, yang tu. Saya ialah Nili. Yang tu, yang tu. Ini ialah saya. Eh, kita dengar rakam ni. Oh, yai, yai, yai. Jampan, jai. Ha, ini ialah adik saya. Ada yang nakal tu? Yang nakal tu? Tak boleh, tak ni. Ni, ni, yang berikut ni. Ha, tu ni, ni. Ni ialah adik-beradik. Ini adik saya. Ni, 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 ni. Ni, ni, ni. Namakan, namakan ni. Yang tu? Ya. Ha, okey. Yang tu? Yang tu? Ini ialah abang saya. Ha. Abang saya yang ni. Saya ni adik kecil saya. Namanya, namanya. Dia, nama dia ialah Kelly. Nama saya ialah Joey. Ni Joey. Ha, yang tinggal? Ini ialah nakal. Ini ialah baik sikit. Hai, nama saya nakal. Hi. Ha. Saya ni suka lari. Saya bersama. Tapi sering lagi nakal. Ha, tu, tu. Ha, saya. Tu. Ada yang jatuh dah. Oh, kesian awak. Satu, dua, tiga, empat. Tinggal lah. Satu, dua. Eh! Oh, ah, yang belakang ada. Saya last now, eh. Tadi, ya. Oh, tu belakang tu, yang tu. Ikut lompat juga. Belum lama. Ah, tu, ah, tu, ah, tu. Ah, ni, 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 mana? Mana? Saya comel. Ni, ni, ni. Mana Jomel? Apa comel pula? Mana ada comel? Jomel, mana? Ha? Ini lari, belakang lari. Wee!